asta cu decompozitul? O faci mă, înseamnă? Băi, scoți, n-apoi de nimeni ce faci tu. Ah, acolo e diferent, mă, băi. Give up, give and take, o tacau. Geram, du, înseamnă putem dah live location dengan aku. Long distance, Mim. Asa English kau makin pelaut, ha? Sebab perempuan, ha? Mentang-mentang dah jauh, kerja dah mengajuk dengan aku. Mengajuk? Kau pernah tak bagi masa sejak jauh dengan dia? Masuk tak? Pernah kabar dia? Tanya kabar dia? Ada. Lepas dia cakap, baby sayang okey je ni. Aku terus letak. Patutlah kapal tak menangkan lama. Perempuan ni sebenarnya nak pasangan dia selalu berada di samping dia. Selalu ajak dia borak, selalu tanya pasal keadaan dia. Itu je yang dia nak. Dia cuma nak perhatian kau je, Mim. Opa semua sama.